Account. Rekening. Malaya. حساب. Smetka. Hishab. Konta. Chanhu. Účet. Konto. Konto. Logaryasmos. Cuenta. Kontua. Tili. Account. Kont. Konta. Account. Khishbon. Kata. Fiuk. Akun. Reikningur. Account. Account. Kate. Kejong. Saskata. Kont. Account. Kate. Account. Regnskap. Rekening. Kata. Konto. Konta. Kont. Счёт. Учту. Рачун. Конту. Канак. Хата. Банчи. Хесап. Обликовый запас. Тайхуан.